Jadi dia membuktikan bahawa vaksin ini selamat, dan saya juga, saya buktikan anak saya antara yang terawal, dan alhamdulillah hari ini sampai ke hari ini tidak ada. Jadi kepada ibu bapa yang masih lagi suka tunggu dan lihat, hari ini dah ada depan dah hampir sebulan, tiada langsung kita rasakan kesan serius daripada vaksinasi kanak-kanak. Jadi ia adalah selamat. Persentif hari ini lebih kurang dalam 27% daripada keseluruhan yang perlu divaksin. Dan kita jangkakan target kita pada pertengahan bulan Mac ni kita nak push. InsyaAllah kita boleh capai 50%.